Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Bertemu kita sekali lagi dalam tutorial menjawab soalan buku teks untuk matematik tahun 4. Pada hari ini, cikgu akan bimbing awak menjawab soalan untuk tajuk perkaitan sentimeter dengan milimeter. Jadi, murid-murid boleh rujuk muka surat 174 bahagian uji diri. Kita akan sama-sama menjawab soalan A hingga F. Baiklah, arahannya lengkapkan. Okey, untuk soalan A, dia nakkan penukaran unit lah. Maksudnya 8 cm bersamaan berapa mm. Jadi, untuk menjawab soalan ni, kita kena tahu dulu penukaran unit. Okey. Cm nak ke M, mm maksudnya, maksudnya unit besar nak kena ke unit kecil, kita kena mendarab. Mendarab berapa? Mendarab 10. Okey. Mendarab 10 ni maksudnya sama ada nombor bulat ataupun nombor perpuluhan ataupun pecahan. Oleh kerana soalan A ini nombor bulat, maka kita akan buat 8 akan darab 10. Okey, jadi untuk A, kita akan terus buat nombor ayatnya iaitu 8 darab 10. Jadi kita terus dapat 8 darab 10, 80 lah. Jadi jawapannya dalam mm iaitu 80 mm. Okey, itu sahaja soalan A. Okay, seterusnya soalan B. 120 mm bersamaan berapa cm? Okey, kali ini soalan nakkan daripada mm ke cm, penukaran unitnya. Jadi, kalau cm nak ke mm di darab 10, maka untuk mm ke cm dia sebaliknya, iaitu bahagi 10. Okey. Jadi cara dia macam mana? Okey, so tak apa, saya salin dulu ayatnya. 120 akan bagi 10, okey. Tulis 120 bahagi 10. Jadi apa jawapan dia? Okey, kita ada beberapa kaedah. Pertama, bentuk lazim, atau kedua, kaedah pecahan. Okey, saya cadangkan untuk soalan ni saya atau cikgu buat kaedah per ataupun pecahan. Okay, macam mana? Okey, kita buat salin balik 120. Kemudian kita buat pecahan, jadi kena ada per lah. Okey, per 10. Okey, bila pecahan kita biasa dengar istilah permudahkan kan, ataupun simplify. Jadi ini kita boleh permudahkan, yang mana ada atas bawahnya sifar, kita boleh potong saja. Bila kita potong, dia dapat 12/1. Bila 12/1, dia bermaksud dia ialah 12 lah. Okey, dia bermaksud 12. Kalau apa-apa pecahan, dia per 1, dia ialah nombor atas tu. Jadi dia jawapannya ialah 12. Dia 12. Jadi untuk menjawab soalan B, berapakah nilai cm? Jadi kita dapat nilainya iaitu 12 cm. Okey, ini dia soalan B. Okey, kita sambung pula soalan seterusnya. Soalan C, 75 mm bersamaan berapa cm dan berapa mm? Okey, untuk soalan ini, dia nakkan cm dan mm. Maka kita akan buat, kita tengok soalan depan ni mm, bermaksud kita akan tukarkan kepada cm. Okey, macam mana cara dia? Kita tengok kat sini, mm ke cm kita akan bahagi. Bahagi berapa? Bahagi 10. Okey, jadi kita buat macam mana? Okey, kita salin dulu C. Kita buat 75 bahagi 10, okey. Jadi, kaedah ni saya buat bentuk lazim pula. Okey. Jadi, terus buat bentuk lazim. 75 kita akan bahagi
10. Okey. Kalau 75, sudah pastilah 7 eh. So, kita 7 tu 70 kan? So, 7. Okey, sini 7. Kita dapat 70. Okay, ini mm eh. Okay, tak apa, kita tolak dulu. Kita dapat 5 ni. 5 tolak sifar maksudnya 5. Jadi 5 ni ialah baki iaitu mm. Okey. Manakala atas ni inilah cm. Okey. Jadi kita boleh salin semula ayat ni. Jawapan ni iaitu 7 cm 5 mm. Okey. Ini tadi jawapan untuk soalan C. Okey. Seterusnya soalan D. Kita baca dulu soalan. 3 cm 4 mm berapa mm? Okey, kalau cm nak km, kita dah cakap tadi cm nak km kita kena darab 10. Okey. Okey, kalau soalan ini oleh kerana dia nakkan dalam mm, kita tengok sini yang hanya terlibat untuk kita buat jalan kira iaitu yang ini saja, 3 cm saja. 3 cm ni kita kena tukarkan kepada mm. Jadi cara dia 3 kena darab 10. Okey, so untuk soalan D kita boleh buat ayat matematik 3 darab 10 bersamaan 30. Maka kita dapat 3 cm ni iaitu 30 mm. Kemudian oleh kerana ada 4 mm sedia ada, jadi kita buat macam mana? Kita buat sekali lagi bentuk lazim, yang mana kita akan buat 30 mm akan tambah 4 mm. Okay, kita gariskan. Okay, kita dapat jawapan dia. Okay, apa jawapan dia? Sifar tambah 4, 4. 3 tambah tak ada 3. Jadi ini jawapan dia, 34 mm. Okey, untuk soalan jenis saya tak payah keluarkan jawapan. Kalau bahagi tadi kita kena keluarkan ni macam ni. Ini memang ni jawapan dia. So tak perlulah kita nak salin semula. Okey, ini dia soalan D. Okey, kita sambung pula soalan seterusnya. Soalan E, 13 cm 8 mm ditukarkan menjadi mm. Okey, untuk soalan E, dia seperti soalan D, yang mana cm nak ke mm. mm ni sedia ada, so tak perlu tukar. Okey, ni maksudnya kita dah write. Okey, jadi berbalik pada soalan E, dia nak mm, jadi yang kita perlu tukar 13 cm ini menjadi berapa mm. Okey, yang 8 mm ni kita tanda write. Okey, jadi kita tengok penukaran unit kat sini. CM nak ke MM, kena buat apa? Kena darab. Darab berapa? Saya selalu ulang, kena darab 10. Maka kita akan buat ayatnya untuk soalan E, 13 akan darab 10. Jadi kita dapat jawapannya. Okey, kita cuba buat 13 kali 1 saja. 13 kali 1 sudah pastilah 13 juga. Kemudian tambah sifar dekat belakang. Jadi kita dapat untuk penukaran unit yang pertama ni iaitu 13 cm. Okey, kemudian kita buat apa? Kita tambahkan dengan 8 mm. Okay, jadi saya salin balik. Buat kat sini 130. Saya kena tukar. Sorry. Ini ialah mm. Okey. Kita dah tukar. Okey. Jadi 130 mm kita akan tambah sedia ada 8 mm. Okey, kemudian kita gariskan dan kita tambahkan. Sifar tambah 8, 8, 3
memang kekal, satu pun kekal. Jadi kita dapat menjawab soalan E, iaitu jawapannya 138 mm. Seterusnya kita ke soalan F, 495 mm. Jawapannya berapa cm dan berapa mm? Maksudnya penukaran unit mm ni akan ke cm. Jadi kita akan buat macam mana? Kita akan bahagi. Bahagi berapa? Kita akan bahagikan dengan 10. Okey. Jadi untuk soalan F, kita terus buat metod lazim. 495 mm bahagi 10. Okey, ni 10, ni buat sini. Okey, buat sini eh. 495 bahagi 10. Okey, sekarang kita akan buat CV 10 lah. Kita tengok sini 40. Jadi kita akan tulis ni 4. Okey, ni CV dia. 10, 20, 30, 40. Jadi kita dapat 40. Okey, kita tulis 4. Tulis 4. Kita dapat 40. Kita tolakkan. 9 tolak sifar dapat 9. Kita turunkan 5. Jadi nombor sekarang 95. Kita teruskan sifar kita. 50, 60, 70, 80, 90. Bermaksud kita akan tulis 9 dan kita tu kita akan tulis 9, kita akan tulis bawah ni 90. Kita tolakkan, kita dapat 5 tolak sifar dapat 5. Dan 5 ini ialah 5 mm, maka 49 ni ialah 49 cm. Okay. Jadi kita keluarkan jawapannya dalam bentuk ayat yang lebih lengkap, iaitu 49 cm, 5 mm. Okey, ini dia jawapan untuk soalan F. Okey, jadi dengan itu tamatlah sudah kita punya soalan untuk pada minggu ini, iaitu tajuk perkaitan antara sentimeter dengan milimeter bagi muka surat 174. Jadi yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, manakala yang tak baik itu adalah daripada kekurangan cikgu dan juga kelemahan cikgu. Cikgu minta maaf. Jadi itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih dan jumpa lagi.